Kita main street fight baru. Anak tu main. Lah. Anak takut mangsa anjo timba. Kita mesti ngau strategi kita. Atur mana-mana strategi. Betul mini map penting. Kira-kira mau menghenti tu. Mau mau hari tu. Jam pas itu jam wah tu. Iya. Mau mansan sih lo kok? Ya. Mau mansan. Wi. Tidak tiba kan? 3, 2. Jauh nih yo, benar nih kok. Ini ada orang nulung. Mau itu. Mau deh. Ну, кому на три? Чимики. А, нагала. Менак. Yes. Менак.